你拍了，这有这边有栏杆的吗？关起来，你站那个那斜的地方啊，知道吗？那斜的地方。
Macam mana dia nak makan? Dia makan tuan punya kamera. Kamera ni sedap ada daun. Tak mahu dah kenyang. Dia kenyang dah orang bagi makan lah. Wih, yang tu. Dia orang bagi makan lah. Dia makan buah. Adik. Yang ni bukan ni, yang ni zoo. Bukan tempat bagi makan. Tikus.
Oh, alam ni. Eh, ada siapa dia? Oh, dia siapa? Ibu jangan pusing. Ya, ada busi Malay ada. Oh, tu dia swim. Kau tak ada swim ni. Tu singa, dia punya lom. Eh, harimau. Kemau. Weh, dia gigi lah. Kata kat rumah dia. Apa? Ada siku bah kat rumah dia orang bah. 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 Apa dah tengok? Bah. Yeah, I museum, okay. Night safari, 8 PM onwards. Now not open. Datang dengan saudari. Ama, you now tell me what is the plan. Patut yang api dekat. Patut mata tau tak? Ah, where you want to go, Jeda? Ah, I'm coming out already lah. I'm done. I'm already here since 2 hours. Bajak apa ni? Bajak. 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 Bajak
Thank you.